Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Pertemuan lima kepimpinan tertinggi UMNO termasuk Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob memandamkan desas-desus wujudnya perpecahan atau kluster tertentu dalam UMNO, kata Naib Presidennya Datuk Sri Muhammad Khalid Nordin. Menerusi satu hantaran di Facebooknya pada Rabu, bekas ahli Parlimen Pasir Gudang itu menunjukkan gambar pertemuan lima pemimpin tertinggi parti atau top 5 UMNO. Selain Ismail Sabri yang juga naik Presiden UMNO, turut kelihatan hadir dalam pertemuan pada gambar dikongsikan tanpa sebarang tarikh ialah Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Timbalan Presiden Datuk Seri Muhammad Hassan dan dua naib presiden iaitu Datuk Seri Mazir Khalid dan Muhammad Khalid. Rakaman gambar pertemuan top 5 UMNO, setiap pertemuan berlaku dengan penuh hormat dan perbincangan. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.